Saya ingin menyebut yang berhormat Menteri Pengajian Tinggi untuk memberi jawapan-jawapannya 40 minit. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera, salam keluarga Malaysia. Datuk yang dipertua setinggi-tinggi penghargaan saya rakamkan kepada semua ahli yang berhormat yang mengambil bahagian dalam perbahasan Belanjawan 2022 dan menyentuh perkara, -perkara di bawah tanggungjawab Kementerian Pengajian Tinggi. Saya percaya 34 perkara yang telah disentuh dan diutarakan oleh 23 orang ahli-ahli yang berhormat semasa perbahasan adalah manifestasi kesungguhan dan keikhlasan untuk sama-sama mempersadarkan kecemerlangan pendidikan tinggi negara. Saya akan memberi fokus untuk menjelaskan isu-isu dasar yang bangkitkan mengikut tema utama, perkara-perkara spesifik dan operasi pula saya akan rumuskan secara umum bagi menjemakkan masa walau bagaimanapun ianya tertakluk kepada kehadiran Ya, betul. Uh, terima kasih uh, Datuk yang dipertua. Um, YB Sabak Bernam. Tak ada. YB Puntian pun tak, tak ada. ada. YB Tanjung Malim. Tak ada. Uh, YB Tangga Batu tak ada. Uh, ada daripada YB Kuala Kerai dan Simpan Renggam yang ini Baik, saya nak sila. saya nak uh, jawab. Terima kasih saya ucapkan di atas keprihatinan yang berhormat Kuala Kerai dan YB Simpan Renggam yang menyentuh tentang peruntukan khusus ataupun allowance pelajar bagi golongan OKU dan penetapan syarat kelayakan penerimaan allowance uh, dalam konteks mewujudkan ekosistem pembelajaran yang kondusif kepada OKU. KPT amat perhatian dan sentiasa berusaha untuk memberikan yang terbaik dan pelbagai inisiatif telah dilaksanakan termasuklah menyediakan program kemasukan bantuan keuangan orang kurang upaya. Program ini untuk makluman Dewan menawarkan bantuan keuangan khusus meliputi yuran pengajian dan wang saku kepada OKU untuk yang telah melanjutkan pengajian di peringkat sijil hingga ke peringkat ijazah Dr. Falsafah atas semangat keluarga Malaysia dan prihatin kepada perkara-perkara yang membangkit yang membabitkan mubab, pelajar OKU, Kementerian pada 26 Ogos 2021 telah bersetuju untuk meningkatkan kadar bantuan yang sebenarnya dah 17 tahun Datuk Yang Dipertua tak ada kenaikan dan baru-baru ini kita telah membuat keputusan untuk meningkatkan kadar bantuan tersebut dan untuk makluman dewan juga kadar bantuan baru yang telah dicadangkan adalah seperti berikut yang pertama menaikkan kadar bantuan wang saku daripada RM300 kepada RM500 sebulan yang kedua menaikkan kadar maksimum bantuan dengan 100% kenaikan iaitu daripada RM5,000 kepada RM10,000 setahun ataupun daripada RM20,000 kepada RM40,000 bagi sepanjang tempoh pengajian selain daripada itu KPT turut mencadangkan pelaksanaan inisiatif baru iaitu KPT Ehsan yang merupakan program bantuan keuangan secara one-off kepada pelajar IPT yang memerlukan uh, seperti memerlukan bantuan seperti pemulaan bantuan pemulaan pengajian bantuan peranti dan pelan data uh, dan tambahan lagi uh, bantuan melangsai melangsaikan yuran-yuran tertunggak dan sebagainya Datuk Endupetul dan, yeah. dan sekiranya dipersetujui oleh pihak Kementerian Keuangan, kadar baru dan inisiatif ini akan berkuat kuasa Insyaallah pada tahun hadapan. Lagi satu tambahan yang, yang diperkenalkan oleh KPT adalah untuk memudahkan proses permohonan bantuan keuangan orang kurang upaya KPT Bantuan ini akan diberikan secara terus uh, tanpa mereka perlu membuat apa-apa permohonan Ini adalah uh, satu lagi kaedah baru yang akan dilaksanakan oleh KPT yang, yang mesra uh, OKU dan penetapan Datuk yang Putu penetapan syarat kelayakan penerimaan allowance OKU perlu mendaftar kursus yang diiktiraf oleh MQA atau JPA seperti yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Semparenggam bertujuan memastikan kursus yang diambil oleh pelajar OKU terjamin dari aspek kualiti program pengajian dan syarat akreditasi kursus oleh MQA ini adalah bagi memenuhi ketetapan pengiktirafan JPA yang akan menjamin keboleh pasaran para pelajar OKU apabila apabila mereka selesai Aa, pengajian kelak aa, bagi mereka mengisi jawatan-jawatan dalam sektor awam dan selain pada itu syarat ini adalah aa, untuk memberikan laluan aa, kepada pelajar OKU untuk menyambung pengajian mereka ke peringkat yang lebih tinggi menerusi kemudahan pengecualian kredit aa, ya, boleh, boleh mencelah menteri menteri. ada celahan ya, terima kasih uh, speaker dan juga um, menteri uh, subjek OKU ni dekat juga dengan diri saya sebab saya salah seorang adik saya juga adalah seorang OKU dan saya sendiri pun pernah terlibat lah sebagai sukarelawan eh, semasa di universiti dan sukan paralimpik dan sebagainya. Uh, saya uh, tertarik lah dengan jawapan menteri cuma kalau boleh saya nak maklumat lanjut misalnya uh, mungkin dalam lima tahun terakhir berapa ramai sebenarnya uh, golongan OKU yang diberi peluang untuk menyambung pelajaran eh, di Universiti Awam dan kata bidang apa kerana kita tahu OKU ni ada banyak jenis kita tahu mungkin sebahagian OKU ni kita masih belum cukup prasarana ataupun kemudahan lah misalnya macam OKU buta dia tidak ada cukup bahan bahan rujukan bahan pendidikan itu yang pertama yang kedua saya tengok kemudahan eh, di universiti pun masih kita patut eh, kita patut jadikan persekitaran universiti ni di mesra OKU sebab OKU dia terbatas pergerakan dan yang ketiga saya nak minta eh, pihak eh, kementerian mempertimbangkan kalau kita dekat universiti kita ada misalnya kalau UPM sebab saya dulu pelajar UPM kita ada blok majlis sukan uh, negara eh, kita panggil blok, blok MSN yang mana pelajar-pelajar yang menjadi atlet negara dia diberi kelonggaran eh, jadi dalam satu semester dia tak perlu ambil uh, jumlah pelajar, subjek yang banyak ataupun uh, kredit yang banyak jadi dia boleh habiskan mata pelajaran dia dalam tempoh yang lebih panjang jadi ini sepatutnya dipertimbangkan kepada uh, golongan RKU dan juga kita kena lihat misalnya atlet-atlet kita ada yang saya baca dalam media kerja di kedai pam minyak sebagainya sepatutnya golongan-golongan inilah yang kita jaga sebab mereka ni pernah menyumbang kepada negara. Terima kasih Saudara. Uh, sebenarnya untuk makluman uh, yang berhormat Kanga a uh, OKU uh, mereka yang dikategorikan sebagai OKU adalah laluan khas untuk memohon mana-mana program yang sesuai. Dan kriteria dia adalah minimum, minimum saja dan dia boleh diterima. Tapi dari segi figure pula, saya tidak ada maklumat terperinci mengenai data-data yang dimohon oleh yang berumat kanga. Walau bagaimanapun saya akan kongsikan secara bertulis mengenai data-data yang -data yang dimohon oleh yang berumat kanga. Ha, tersebut. Dan bagi memastikan keperluan mahasiswa OKU tidak terpinggir satu sistem berasaskan web yang kita namakan projek kerangka kampus inklusif meningkatkan kemasukan pelajar OKU ke universiti awam juga sedang dibangunkan yang bertujuan untuk membantu universiti awam melaksanakan a, penilaian a, kendiri untuk menilai ketersediaan setiap universiti awam dalam mewujudkan kampus inklusif. Ya, yang lain-lain saya akan jawab secara bertulis ya, yang berhormat pada Kanga. A, Seterusnya yang berhormat Kuala Krau, eh Kuala Kerai. Kerai tak tak ada. ada dalam dewan. Ah. Uh, yang berhormat Setiawangsa. Tak ada. Yang berhormat Julau. Tak ada. Yang berhormat Setiu. Tak ada. Eh, ada. Setiu ada. Setiu ada. Setiu ada belakang. Ya ada. Ah oh, okey. Ah uh, yang berhormat uh, Setiu ada menyentuh mengenai diskaun pembayaran balik pinjaman PTPTN. Terutamanya kepada golongan B40 dan cadangan supaya pinjaman pelajar yang mendapat kelas pertama, golongan miskin, yatim piatu ditukar kepada biasiswa penuh. Untuk maklumat sebenarnya, ianya juga diutarakan oleh yang berhormat setiawangsa dan yang berhormat julau. Untuk makluman alih-alih yang berhormat, PTPTN ada menyediakan insentif pengecualian bayaran balik pinjaman kepada peminjam dalam kalangan B40 dan M40 yang mendapat ijazah sarjana muda kelas pertama. Aa, dan dan baru-baru ini aa, semasa pengumuman bajet 2020 aa, kerajaan bersetuju aa, untuk memberikan diskaun aa, bayaran balik sebanyak diskaun 15% atas bagi hutang untuk penyelesaian penuh pinjaman aa, diskaun 12% untuk bayaran sekurang-kurangnya 50% daripada baki hutang dalam sekali bayaran dan diskaun 10% pula untuk bayaran balik melalui potongan gaji dan debit terus aa, mengikut jadual Uh, mengenai, uh, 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 tapi saya juga nak maklumkan uh, ke dalam Dewan bahawa. Uh, sikit, uh, Menteri, jempol. Ya yeah, saya jempol. Dah ramai tak ada ni jempol tanya lah. Iya, uh, uh, saya berkenaan dengan uh, PTPTN tadi. Apakah ada sumber dana lain yang uh, untuk pembiayaan pelajar yang kita tahu bahawa suah pasti tabung ini juga mengalami kemerosotan. Jadi jika ada pelajar pelajar untuk meminjam apakah ada yang cara lain yang mana sumber lain daripada untuk untuk tabung ini dimohon menteri untuk bagi penjelasan uh, kalau setakat di uh, kementerian pengajian tinggi uh, tabung yang ada adalah tabung PTPTN yang beromat uh, daripada jempol uh, tapi uh, kalau sekiranya uh, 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 mereka layak untuk menerima uh, biasiswa Uh, Biasiswa uh, juga ada di bawah Kementerian Pengajian Tinggi Tapi ia tertakluk kepada kelulusan uh, Jadinya apa-apa juga permohonan uh, boleh diutarakan uh, kepada Kementerian Pengajian Tinggi uh, Dan ketiga ini PTPTN mempunyai beberapa kaedah untuk mendapatkan sumber dana pembiayaan Iaitu yang pertama bayaran balik daripada peminjam itu sendiri sebagai salah satu daripada dana Dan yang kedua pembiayaan pinjaman daripada bank-bank tempatan Uh, juga uh, adalah uh, dana uh, yang digunakan oleh PTPTN dalam nak memberikan pinjaman kepada peminjam dan yang ketiga dengan membuat penerbitan uh, suku. Aa, dan untuk makluman yang berhormat juga kaedah ketiga adalah penerbitan sukuk didapati paling sesuai di mana kadar kupon yang ditawarkan adalah rendah berbanding dengan pembiayaan aa, bank dan tempoh matangnya pula aa, adalah aa, lebih aa, panjang berbanding pinjaman daripada institusi aa, kewangan itu sendiri. Pasal Yang berhormat Sepang PT. pun tak ada dalam. Boleh jelaskan PTPN PT. sikit? Pasal PTPN PT. Ya. Yeah. Ah. Terima kasih Emak Menteri, uh, terima kasih speaker. Uh, saya sejak beberapa tahun dulu saya tengok banyak uh, pengusi PTPTN lah, secara khususnya membuat program-program bersifat CSR. Kalau boleh saya nak minta juga lah satu uh, orang kata laporan mungkin jawapan bertulis jenis-jenis kan, CSR yang dibuat kerana saya tengok ni jumlah ni banyak Jadi kalau kita kata permohonan macam biasiswa tadi pun Perlu melalui satu proses kan, Jadi, untuk memohon Jadi kita nak tahulah kenapa uh, prioritinya ke situ uh, Bukan kepada tujuan sebenar untuk uh, menampung pendidikan Terima kasih yang berhormat Kanga, saya akan jawab secara bertulis eh. Uh, sebab yang itu adalah satu perkara baru yang baru ditimbulkan nanti kita, nanti Kementerian Pengajian Tinggi akan bagi jawapan bertulis Baik, terima kasih Menteri Terima kasih Kanga, sila teruskan uh Ulu Selangor, Kota Samarahan. Tak ada. Ah uh, YB Rasa, YB Ipoh Timur juga tak ada. Uh, Sabak Bernam ada. Tak ada. Oh, mungkin. Okay, okay. <laughs> ah uh, YB Bacok ada? Bacok. Tak ada. Tak ada. Tak ada. Hmm YB Lanang pun ada. Ah Wabilanang ni mungkin saya boleh cakaplah sikit sebab Wabilanang menyentuh mengenai subsidi tiket penerbangan bagi pelajar terutamanya golongan B40 daripada Sabah hmm. dan Sarawak aa, untuk menyambung pengajian di semenanjung. Jadinya terlebih dahulu saya nak ucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat yang menyentuh mengenai perkara ini. Yang Berhormat Pago juga tak ada di dalam dewan. Aa, yang Berhormat Keluang? tak ada. Dewan tak ada. Yang Berhormat uh, Kepung, um, boleh tak saya saya pun jawablah walaupun Yang Berhormat Kepung tidak ada dia ingin mengutarakan satu pandangan uh, mengenai kemasukan pelajar uh, ke IPT yang sepatutnya memberi ruang kepada pelajar yang kurang berkemampuan um, dasar sebenarnya untuk makluman dewan dasar dan pemilihan pelajar ke IPT ini adalah berdasarkan kepada prinsip meritokrasi dengan menggunakan pakai 90% marka akademik dan 10% marka co-curriculum dan prinsip meritokrasi ini memberi peluang kepada semua calon yang layak dengan markah merit tertinggi untuk mendapatkan tawaran pengajian. Semua pelajar diberi peluang yang sama tanpa mengira kaum, agama, negeri, tahap hidup dan tempat tinggal untuk mengikuti pengajian di IPT. Tapi seperti yang saya katakan tadi yang Datuk di Petua, KPT turut menyediakan laluan khas kemasukan ke Universiti Awam bagi empat kategori pelajar iaitu orang kurang upaya, golongan B40, orang asli, orang at, uh, ataupun orang asal, atlet sukan dan pemohon daripada kategori yang empat ini hanya perlu melepasi syarat am dan syarat khas program seperti yang ditetapkan oleh universiti yang terpilih dan calon yang ditawarkan berdasar kesesuaian program yang dipilih dengan kelulusan Senat uh, Universiti. Yang berhormat Setia Wangsa. Tak ada. Uh, yang berhormat Tangga Batu pun tak ada dan yang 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 akhirnya adalah isu yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Kota Belut dan Yang Berhormat Setiu yang membangkitkan mengenai status pembinaan politeknik di kawasan masing-masing. Dan untuk makluman dewan yang mulia ini, penubuhan politeknik ataupun college community ini adalah berasaskan kepada kajian keperluan serta mengambil kira beberapa faktor antaranya kajian pasaran dan keperluan semasa, peruntukan kewangan, penjawatan Uh, unjuran uh, guna tenaga negara dan keperluan industri setempat untuk Um, makluman ahli Yang Berhormat daripada Kota Belut, projek Politeknik Kota Belut telah dibatalkan berdasarkan surat daripada Kementerian Keuangan, bertarikh 29 Jun 2018. Walau bagaimanapun, kementerian pengajian tinggi telah mengemukakan semula permohonan ini kepada uh, unit perancangan ekonomi EPU Jabatan Perdana Menteri serta mengambil uh, inisiatif uh, dengan mengemukakan semula permohonan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri agar projek pembinaan ini dapat di timbangkan semula dalam rancangan Malaysia yang ke-12. Jadinya sekali lagi kementerian ini ingin mengucapkan ribuan terima kasih dan penghargaan pada semua ahli-ahli parlimen yang terlibat dan kulai sini. Sini sini. Uh, menteri ada masa sikit boleh saya tanya sikit tak? Tan Sri speaker, uh, memandangkan menteri ada masa, saya nak tanya sama ada menteri sedar bahawa uh, mahasiswa-mahasiswi UM yang duduk tinggal di kolej kediaman keempat sekaranglah tengah kuarantin uh, tetapi mereka tak dapat maklumat terkini, mereka tak tahu berapa kes positif COVID-19 dalam K KK keempat tersebut dan saya terima banyak aduan bahawa uh, mahasiswa mahasiswi yang duduk di sana tak dapat itu uh, tak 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 dapat buat itu test uh, untuk ujian untuk untuk covid 19 uh, walaupun itu uh, self test kit itu yang mereka uh, minta pun tak dapat jadi saya nak minta bantuan daripada menteri supaya bolehlah menang isu ini uh, untuk pastikan bahawa semua mahasiswa mahasiswa yang duduk dalam KK4 itu sekurang-kurangnya mereka dapat itu self test kit untuk buat ujian Pandangan yang berhormat daripada uh, Kulai, uh, kita ambil maklum uh, dan saya akan maklumkan kepada pegawai-pegawai saya yang berhormat um, uh, agar tindakan tersebut dapat diambil dalam membantu mahasiswa uh, di universiti-universiti. Di Jadinya perkara-perkara lain yang dibangkitkan oleh yang berhormat yang tak dapat saya sentuh, yang tak dapat saya jawab sebab uh, mereka tidak di dalam dewan, saya akan beri secara bertulis. Tapi sebelum tu saya nak ucapkan tahniah pada Tan Sri Speaker di atas penganugerahan darjah kebesaran Panglima Setia Mahkota yang bergelar Tan Sri. Terima kasih banyak Tan Sri. Wabi Menteri Mohan Pecelahan. Mas Ya. Um, Jawab. ini ada, saya cuba nak utarakan perkara baru. Pertama kali saya ingin ucapkan tanya di atas keberanian Wabi Menteri nanti orang muda dalam lembaga pengarah universiti. Jadi saya merasakan satu langkah yang rasional dan ianya juga telah dibuktikan dengan usaha saudara Danesh Raj Nagarajan dalam, dalam menjalankan amanah tersebut dengan baik sejak beliau dilantik. Jadi saya ingin tahu, apakah Kementerian Pengajian Tinggi akan meneruskan usaha memperjuangkan suara anak muda dalam pelantikan seperti ini? Jika ya, adakah mereka akan diberikan bajet ataupun dana khas untuk menggerakkan segala idea yang akan membantu menjadikan universiti sebagai student-friendly campus? Hal ini kerana seperti yang semua sudah maklum, semua yang dilantik ke dalam LPU sebelum ini mempunyai kestabilan ekonomi yang baik. Jadi saya harap usaha melantik wakil suara anak muda ini dalam lembaga pengarah perlu diteruskan dan tidak berakhir dengan saudara Mat Yasin di UMP dan saudara uh, Danish di UM. Awak ada komen? Ya. Terima kasih atas pandangan yang berhormat dan insya-Allah kita akan pertimbangkan. Terima kasih. Uh, Tan Sri speaker. Terima kasih. Uh,